Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar yang dikasihi. Cikgu harap kamu berada dalam keadaan sihat. Hari ini, saya, Cikgu Sarina, akan bersama-sama kamu lagi dalam topik alih bentuk komunikasi bukan linear kepada linear dengan memberi fokus kepada analisis data pola perbandingan. Cikgu harap di akhir pelajaran ini nanti, pelajar-pelajar dapat mengenal pasti kata kunci soalan serta menganalisis data pola perbandingan dengan tepat dan betul. Sudahkah kamu bersedia dengan pen dan buku nota? Jangan lupa ya, kalkulator juga. Sekarang, mari kita lihat apakah yang dikatakan pola perbandingan. Secara umumnya, pola terbahagi kepada dua, iaitu pola perubahan dan pola perbandingan. Dalam pelajaran yang lepas, kita telah didedahkan dengan asas menganalisis data pola perubahan, iaitu pola meningkat, pola menurun, pola tidak konsisten dan statik atau malar. Dalam menganalisis data secara bandingan pula, pelajar perlu memahami kehendak soalan terlebih dahulu. Sama ada perbandingan perlu dibuat dalam tahun yang sama ataupun antara tahun-tahun yang dinyatakan. Untuk melihat perbandingan dalam tahun, jadual perlulah dibaca secara menegak atau vertikal. Manakala perbandingan antara tahun pula, jadual dibaca secara mendata atau horizontal. Baiklah, berikut adalah contoh bandingan dalam tahun. Soalan yang berbunyi, berdasarkan maklumat dalam jadual di bawah, bandingkan kedatangan pelancong dari negara-negara Eropah terpilih ke Malaysia bagi tahun 2017 dan 2018. Terangkan langkah-langkah yang boleh diambil bagi memastikan bilangan kedatangan para pelancong ke negara ini sentiasa meningkat. Di sini, kita dapat lihat dua kata kunci untuk soalan ini, iaitu bandingkan dan bagi tahun 2017 dan 2018. Oleh itu, para pelajar perlulah membaca jadual secara menegak untuk membandingkan nilai yang paling tinggi dan paling rendah bagi kedua-dua tahun. Paling tinggi ini sebenarnya nilai data yang paling banyak jumlahnya. Manakala paling rendah pula ialah nilai data yang paling sedikit jumlahnya. Berdasarkan data dalam jadual, cuba kamu lihat negara yang manakah yang menunjukkan kedatangan pelancong paling tinggi dan paling rendah bagi tahun 2017. Ya, negara United Kingdom menunjukkan kedatangan yang paling tinggi atau paling ramai. Dan pelancong dari Itali pula paling sedikit ataupun paling rendah kedatangannya pada tahun 2017. Bagaimana pula dengan data untuk tahun 2018? Cuba kamu perhatikan betul-betul. Adakah masih negara yang sama atau tidak? Ya, betul. United Kingdom masih paling ramai atau paling tinggi, manakala Itali pula tetap paling sedikit atau paling rendah. Sebentar tadi, kamu telah berjaya membuat analisis dengan betul. Sekarang, cikgu akan tunjukkan bagaimana menulis analisis dengan baik. Sila perhatikan betul-betul ya. Pada tahun 2017, kedatangan pelancong dari negara Eropah terpilih yang paling ramai adalah dari negara United Kingdom, iaitu seramai 358,800 orang. Manakala kedatangan pelancong paling sedikit adalah dari negara Itali, iaitu seramai 44,600 orang.
pada tahun 2018, kedatangan pelancong yang paling ramai juga dari negara United Kingdom, iaitu seramai 361,300 orang. Manakala kedatangan pelancong paling sedikit masih juga dari negara Itali, iaitu seramai 52,100 orang. Faham kan, para pelajar? Perlu diingatkan, bila membuat perbandingan, perlu ada lawannya. Contoh tadi, paling tinggi, lawannya paling rendah. Sekarang, mari kita beralih pula kepada perbandingan antara tahun. Berikut adalah contoh bandingan antara tahun. Soalannya berbunyi, berdasarkan maklumat dalam jadual di bawah, bandingkan kedatangan pelancong dari negara-negara Eropah terpilih ke Malaysia antara tahun 2017 dan 2018. Para pelajar, selain perkataan bandingkan, kamu juga perlu berikan perhatian kepada perkataan antara tahun. Mari kita lihat jadual berikut. Jadual menunjukkan kedatangan pelancong dari negara-negara Eropah terpilih ke negara ini bagi tahun 2017 dan 2018. Ya, cikgu masih menggunakan jadual yang sama, tetapi pernyataan soalannya ada sedikit perbezaan. Iaitu kali ini kita menganalisis data berdasarkan perbandingan antara tahun 2017 dan 2018. Pada tahun 2018, kedatangan pelancong yang berkurang bilangannya berbanding tahun 2017 ialah dari negara-negara Eropah lain, iaitu seramai 291,400 orang. Sedangkan pada tahun 2017 pula, seramai 356,300 orang telah mengunjungi negara ini. Keadaan ini menunjukkan bahawa terdapat pengurangan seramai 64,900 orang atau 18.21%. Satu perkara penting yang perlu diberikan perhatian ketika mengemukakan data ialah pelajar-pelajar hendaklah memasukkan data tersurat dan tersirat. Data tersurat ialah data mutlak yang kita boleh dapati daripada jadual yang disediakan. Data tersirat pula ialah nilai peratus yang perlu kita cari, iaitu perubahan atau perbezaannya. Bagaimana mengira peratus perubahan? Cikgu yakin kamu sudah pun tahu cara-cara mengiranya dari pelajaran yang lepas. Baiklah, mari kita lihat sekali lagi. Pertama, pelajar haruslah mengambil bilangan pelancong tahun 2018, iaitu 291,400 orang dan ditolak dengan pelancong tahun 2017, iaitu 356,300 orang. Kita akan mendapat jawapan sebanyak 64,900 orang ataupun 18.21%. Seterusnya, nilai 64,900 orang tadi akan dibahagikan dengan bilangan pelancong pada tahun 2017, iaitu seramai 356,300 orang. Dan darabkan pula dengan 100. Kita akan mendapat jawapan berlaku pengurangan sebanyak 18.21%. Kedatangan pelancong dari negara-negara Eropah ke Malaysia yang lebih ramai bilangannya pada tahun 2018 berbanding tahun 2017
ialah Perancis, Jerman, Itali, Netherlands dan United Kingdom. Sama seperti cara di atas tadi, pelajar-pelajar harus menulis atau menyatakan satu persatu setiap negara yang terlibat. Jika ada 5 negara yang terlibat, tulis ke semuanya. Walau bagaimanapun, pelajar hanya perlu memberikan satu contoh negara sahaja sebagai bukti dan buatlah huraian data bagi negara yang telah dipilih. Katakanlah, pelajar memilih negara Perancis. Maka, pelajar hendaklah memberikan data dan bukti yang diambil dari negara Perancis sahaja. Sebagai contoh, pada tahun 2017, seramai 131,700 orang pelancong dari Perancis telah mengunjungi negara ini dan pada tahun 2018 pula, seramai 139,400 orang. Berlaku pertambahan kedatangan pelancong dari negara Perancis ke Malaysia iaitu seramai 7,700 orang atau 5.85%. Seterusnya ialah bilangan kedatangan pelancong paling rendah atau paling sedikit bagi kedua-dua tahun, iaitu Itali. Buktinya, pada tahun 2017, seramai 44,600 orang sahaja pelancong dari negara tersebut yang datang ke negara ini. Dan pada tahun 2018 pula, seramai 52,100 orang. Bilangan kedatangan pelancong paling tinggi atau paling ramai bagi kedua-dua tahun pula ialah United Kingdom. Pelancong dari United Kingdom telah mengunjungi Malaysia pada tahun 2017. Manakala pada tahun 2018 pula, seramai 361,300 orang. Kesimpulannya, bandingan antara tahun boleh dibahagikan kepada 4 kategori, iaitu pelancong dari negara Eropah terpilih yang bilangannya lebih ramai datang ke Malaysia pada tahun 2018 berbanding tahun 2017. Yang kedua, pelancong dari negara Eropah yang bilangannya lebih sedikit datang ke Malaysia pada tahun 2018 berbanding tahun 2017. Ketiga, bilangan pelancong paling sedikit kedatangannya antara kedua-dua tahun. Dan yang terakhir sekali, bilangan pelancong paling ramai kedatangannya antara kedua-dua tahun. Cikgu harap kamu telah pun faham tentang cara-cara menganalisis data yang melibatkan perbandingan antara tahun. Ingat ya, terdapat perbezaan dalam membandingkan data dalam tahun dan antara tahun. Justru, pelajar perlulah memahami kehendak soalan terlebih dahulu sebelum membuat analisis perbandingan data. Baiklah, seterusnya kita beralih pula kepada analisis pola gabungan. Pelajar-pelajar, apakah yang kamu faham dengan pola gabungan? Baiklah, pola gabungan merupakan pendekatan yang menggabungkan antara analisis perubahan dan analisis perbandingan. Pola gabungan ini juga sering dikenali sebagai pola umum. Tentu kamu tertanya-tanya, bagaimana pula hendak mengenal pasti bahawa soalan tersebut ialah soalan menganalisis pola gabungan? Begini ya. Baru sebentar tadi, cikgu ada mengatakan bahawa kamu perlu memahami
kehendak soalan terlebih dahulu sebelum membuat analisis perbandingan data. Mari kita lihat soalan berikut. Berdasarkan maklumat dalam jadual, huraikan keadaan penyakit berjangkit terpilih di Malaysia berdasarkan jenis penyakit pada tahun 2016 dan 2017. Perhatikan perkataan huraikan keadaan. Jelas sekali bahawa kehendak soalan adalah umum. Oleh itu, pelajar-pelajar bebas untuk mengemukakan idea sama ada mengemukakan pola perubahan atau pola perbandingan. Namun, cikgu cadangkan sebaik-baiknya kemukakanlah sekurang-kurangnya satu idea daripada setiap pola. Baiklah, selain soalan yang berbunyi huraikan keadaan, bagaimana pula dengan soalan yang berbunyi ulaskan keadaan, tafsirkan atau buat analisis? Adakah sama ya para pelajar? Cuba kamu fikirkan sebentar. Ya, sama ada soalan berbunyi huraikan, ulaskan atau tafsirkan atau buat analisis, semuanya sama ya pelajar-pelajar. Ia memberi maksud yang sama. Maksudnya, kehendak soalan ini adalah umum. Jadi, kamu bolehlah mengemukakan sama ada pola perubahan, pola bandingan atau gabungan kedua-duanya sekali. Supaya lebih jelas lagi, mari kita lihat jadual berikut. Perhatikan betul-betul. Baiklah, apa yang boleh kita huraikan dari jadual berikut? Ya, kita boleh huraikan dari segi perubahan, perbandingan atau gabungan kedua-duanya sekali. Antaranya ialah kita boleh huraikan bahawa terdapat pola perubahan, iaitu pertama, jumlah keseluruhan menunjukkan pola menurun. Kedua, pola meningkat ditunjukkan oleh penyakit TB. Ketiga, pola menurun ditunjukkan oleh penyakit demam denggi, penyakit tangan, kaki dan mulut dan keracunan makanan. Kemudian, kita boleh huraikan pola perbandingan pula. Bilangan penyakit berjangkit yang tertinggi dan terendah bagi kedua-dua tahun, iaitu bagi tahun 2016 dan 2017. Kelima, jumlah keseluruhan penyakit berjangkit terpilih tahun 2017 adalah lebih rendah berbanding tahun 2016. Keenam, jumlah keseluruhan penyakit berjangkit yang tertinggi ialah penyakit demam denggi, manakala yang terendah ialah keracunan makanan. Mari kita lihat jawapannya. Cikgu akan tunjukkan beberapa contoh jawapan. Pertama, jumlah keseluruhan menunjukkan pola menurun. Jumlah bagi tahun 2016 iaitu 190,949 kes, menurun kepada 152,456 kes pada tahun 2017. Penurunan sebanyak 38,393 kes bersamaan 20.16%. Kedua, pola meningkat ditunjukkan oleh penyakit TB. Bagi penyakit TB, pada tahun 2016, sebanyak 25,739 kes, meningkat kepada 26,168 kes pada tahun 2017. Peningkatan sebanyak 429 kes atau bersamaan dengan 1.67%. Ketiga, pola menurun ditunjukkan oleh penyakit demam denggi, penyakit tangan, kaki dan mulut dan keracunan makanan.
demam denggi pada tahun 2016 iaitu 100,722 kes, menurun kepada 83,443 kes pada tahun 2017. Penurunan sebanyak 17,279 kes, bersamaan 17.16%. Kemudian, kita boleh huraikan pola perbandingan pula. Keempat, bilangan penyakit berjangkit yang tertinggi dan terendah bagi kedua-dua tahun, iaitu bagi tahun 2016 dan 2017. Bilangan penyakit berjangkit tertinggi ialah demam denggi dan terendah ialah keracunan makanan. Pelajar nyatakanlah datanya, iaitu tahun 2016, demam denggi 100,722 kes, keracunan makanan 17,480 kes, beza sebanyak 83,242 kes ataupun sebanyak 43.59%. Tahun 2017, demam denggi 83,443 kes, keracunan makanan 13,686 kes, beza sebanyak 69,757 kes ataupun 45.70%. Kelima, jumlah keseluruhan penyakit berjangkit terpilih tahun 2017 adalah lebih rendah berbanding tahun 2016. Jumlah tahun 2017, 152,656 kes lebih rendah berbanding tahun 2016, iaitu 190,949 kes, bersamaan 20.05% daripada jumlah keseluruhan, iaitu 343,605 kes. Keenam, jumlah penyakit berjangkit yang tertinggi ialah demam denggi, manakala yang terendah ialah keracunan makanan. Jumlah penyakit demam denggi ialah 184,165 kes, manakala jumlah penyakit keracunan makanan ialah 31,166 kes. Perbezaan sebanyak 152,999 kes, bersamaan 83.08% daripada jumlah keseluruhan, iaitu 343,605 kes. Dalam menjawab soalan alih bentuk komunikasi ini, pelajar perlu bijak memilih idea yang sesuai supaya dapat menjimatkan masa untuk menjawab soalan. Kebijaksanaan dalam memilih idea dan menulis jawapan yang betul akan membantu pelajar-pelajar untuk mendapat markah yang baik dalam peperiksaan. Untuk mendapat markah yang tinggi, semestinya pelajar perlu membuat banyak latihan berulang-ulang kali supaya pelajar cekap dalam memahami kehendak soalan. Apabila pelajar cekap dalam menulis pola perubahan dan perbandingan, maka tiada masalah dalam menjawab soalan ini. Faham ya, pelajar-pelajar? Baiklah, sebagai pengukuhan, mari kita lihat kembali perkara-perkara penting yang perlu diberi keutamaan. Satu, jika soalan bandingkan, pelajar hanya perlu lihat perbandingan dalam tahun atau antara tahun yang berkenaan. Hanya pola bandingan sahaja yang perlu dikemukakan dalam jawapan. Pelajar perlu senaraikan seberapa banyak pola perbandingan yang terdapat dalam soalan yang diberi dan buatlah pilihan jawapan yang terbaik sesuai dengan kehendak soalan. Satu perkara yang sangat penting ialah pelajar perlu ingat pola perbandingan mesti ada pasangan bandingannya atau lawannya. Tinggi lawannya rendah, besar lawannya kecil. Jika tiada pasangan bandingannya,
maka jawapan yang diberi dikira tidak relevan. Kedua, jika soalan berbentuk umum pula, pelajar boleh mengemukakan mana-mana pola, sama ada pola perubahan, pola perbandingan atau gabungan kedua-duanya sekali. Pelajar perlu senaraikan seberapa banyak pola perubahan dan pola perbandingan yang terdapat dalam soalan yang diberi dan buatlah pilihan yang terbaik sesuai dengan kehendak soalan. Ketiga, fahami jadual dengan teliti. Contoh, sekiranya tiada data jumlah, pelajar tidak perlu bersusah payah mencari atau kira sendiri. Gunakan data-data yang diberikan untuk mengolah jawapan sebaiknya. Cikgu ingatkan sekali lagi, fahami kehendak soalan betul-betul supaya pelajar tidak menulis jawapan yang tidak relevan. Buatlah latihan yang banyak supaya pelajar-pelajar mahir dalam menjawab soalan ini. Semoga berjumpa lagi di lain rancangan. Terima kasih.